tak boleh belakangkan kawan-kawan saya dalam parti Pakatan Harapan. Kalau mereka mempunyai cadangan yang seperti itu dan ini pula dipersetujui, mungkin saya terpaksa menimbang. Tapi waktu ini saya tak bersetujulah nak jadi Perdana Menteri waktu ini. Jadi saya telah menyatakan bahawa setelah saya bersara, saya tak akan jadi Perdana Menteri lagi. Sekurang-kurangnya pendapat saya ditanya oleh parti yang memerintah berkenaan dengan isu-isu tertentu ataupun masalah-masalah yang dihadapi, kerana saya menjadi Perdana Menteri selama 22 tahun.